lucky for us today, but Sarawak is still a good team, and they we had the advantage. We scored with the first two, three chances, so then it's more easier. But today was our day, let's say, and we created a lot of chances, so that was good. Sebenarnya perlawanan pada malam ini kita semua dah buat keputusan bahawa kita akan bermain untuk dia sebenarnya. Untuk kita nak cuba sedaya upaya untuk memberi sesuatu kepada dia. Tapi terlalu banyak pengorbanan dia, usaha dia dengan pasukan ini. Jadi sedikit sebanyak memang ada mengganggu emosi pemain.